Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola News. Seperti biasa, Pala Bola News akan menyajikan berita bola sepak terbaik kepada anda semua pada setiap hari. Kita mulakan dengan keputusan perlawanan peringkat skuad akhir Euro 2024. Spanyol menang 2-1 ke atas pasukan tuan rumah iaitu pasukan Jerman. Portugal tewas 3-5 menerusi penentu sepakan penalti. Dan jangan lupa saksikan perlawanan quarter final Euro nanti pada awal pagi esok. England akan bertemu dengan pasukan Switzerland pada jam 12 pagi. Belanda akan berhadapan dengan pasukan Turki pada jam 3 pagi. Berikut adalah keputusan quarter final Copa America yang telah berlangsung semalam dan juga awal pagi tadi. Argentina berjaya kalahkan pasukan Ecuador melalui penentu sepakan penalti 4-2. Kanada berjaya tewaskan pasukan Venezuela juga menerusi penentu sepakan penalti dengan keputusan 4-3. Dan jangan lupa saksikan perlawanan quarter final akan berlangsung pada hari esok, iaitu perlawanan antara pasukan Colombia dan juga pasukan Panama, dan Uruguay berhadapan dengan pasukan Brazil. Tuan rumah kandas di peringkat suku akhir. Tuan rumah Euro 2024 terkandas di peringkat suku akhir selepas mereka tewas tipis 2-1 kepada pasukan Spanyol tengah malam tadi. Jerman dilihat gagal untuk menggunakan kelebihan bermain di gelanggang sendiri serta banyak mensia-siakan peluang keemasan. Spanyol bagaimanapun berjaya untuk berada di depan terlebih dahulu menerusi Dani Olmo yang bijak menyudahkan hantaran daripada Lamine Yamal pada minit ke-51. Jerman akhirnya berjaya untuk menyamakan kedudukan pada minit ke-89 selepas berhempas pula untuk memecahkan barisan pertahanan pasukan Spanyol menerusi Florian Wirtz. Kedudukan seri satu sama telah memaksa perlawanan diharap ke masa tambahan dan Spanyol bijak menggunakan peluang yang ada untuk mendahului kedudukan menerusi Mikel Merino yang menanduk masuk bola hantaran daripada Dani Olmo betul-betul di pojok masa tambahan. Kemenangan ini bagaimanapun terpaksa dibayar dengan harga yang agak mahal oleh pasukan Spanyol kerana mereka bakal kehilangan hikmat Dani Carvajal yang menerima kad merah serta Fabian Ruiz dan juga Pedri yang mengalami kecederaan dalam perlawanan ini. Pengakhiran yang tidak sempurna buat Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo menamatkan kira Euronya dengan terpaksa akur selepas tewas 3-5 menerusi penentu sepakan penalti kepada Perancis pada awal pagi tadi. Jurulatih pasukan Ator Roberto Martinez tetap memberikan pujian kepada anak buahnya dan menganggap tewas menerusi penentu sepakan penalti adalah terlalu kejam buat mereka. Kegagalan João Felix untuk menyempurnakan salah satu sepakan penalti tersebut telah menyebabkan pasukan Perancis telah berjaya melekatkan diri ke separuh akhir. Portugal juga sepatutnya menyalahkan diri mereka sendiri selepas mereka gagal untuk menyempurnakan beberapa peluang keemasan menerusi Cristiano Ronaldo dan juga Nuno Mendes. Martinez masih lagi boleh berasa bangga dengan anak buahnya meskipun ini bukanlah keputusan yang mereka harapkan. Ini juga mungkin kejadian terakhir turut disertai oleh pemain pertahanan mereka iaitu Pepe yang sudah pun mencecah usia 41 tahun. Didier Deschamps dedahkan punca keluarkan Kylian Mbappe. Ketua jurulatih pasukan Perancis, Didier Deschamps mempertahankan keputusannya untuk mengeluarkan Kylian Mbappe pada masa tambahan kerana melihat kepada pemain tersebut yang sudah pun keletihan. Deschamps turut berkata yang tidak ada gunanya untuk dia membiarkan Mbappe berada dalam keletihan dalam 15 minit terakhir masa tambahan itu. Dalam 15 minit terakhir itu juga mereka bernasib baik kerana Portugal gagal menyempurnakan 2 peluang terbaik menerusi Nuno Mendes dan juga João Felix yang memaksa perlawanan ditentukan oleh sepakan penalti. Keputusan untuk mengeluarkan Mbappe adalah tepat kerana dia tidak mahu pemainnya itu mengalami masalah otot. Selain Mbappe sendiri yang dilihat gagal untuk memberikan impak seperti mana yang mereka harapkan, Deschamps juga memberitahu yang dia kecewa kerana pengadil tidak membenarkan mereka untuk membawa masuk Olivier Giroud untuk sepakan penalti kerana penyerang itu juga merupakan salah seorang pemain yang akan mengambilnya. Sudah pasti saya kecewa, kata Julian Nagelsmann. Ketua jurulatih pasukan tuan rumah iaitu Jerman, Julian Nagelsmann, sedih kerana dia gagal menggunakan peluang bermain di tempat sendiri untuk menjulang trofi terbesar di peringkat Eropah itu. Selain itu, dia juga kecewa kerana terpaksa melepaskan bintang tengah mereka iaitu Toni Kroos yang sanggup kembali bermain untuk pasukan kebangsaan tetapi gagal untuk menutupnya semula dengan satu lagi kejayaan. Nagelsmann percaya yang anak buahnya itu tidak sepatutnya kalah dalam perlawanan ini tetapi itulah bola sepak. Dia juga akui yang mereka lambat untuk bertindak sehingga terpaksa menanti sehingga ke hujung perlawanan sebelum Florian Wirtz dapat menyamakan kedudukan. Bagi Kroos pula, kegagalan kali ini lebih perik kerana mereka berhasil selaku tuan rumah berbeza ketika mereka tersingkir di peringkat kumpulan ketika Piala Dunia di Qatar 2 tahun yang lalu. Apa yang boleh diperkatakan adalah mereka tidak bernasib baik lagi kali ini.
Argentina berjaya marah ke separuh akhir walaupun Messi gagal sempurnakan penalti. Argentina berjaya menepati ramalan apabila marah ke separuh akhir selepas berjaya mengalahkan pasukan Ecuador menerusi penalti sempakan penalti. Namun perlawanan dijangka mudah untuk pasukan Argentina bukanlah seperti yang disangka. Lisandro Martinez membuka tirai jaringan seawal minit ke-35 untuk meletakkan pasukan Argentina di depan. Ketika perlawanan seakan-akan berakhir dengan kemenangan pasukan Argentina, Kevin Rodriguez yang masuk pada separuh masa kedua berjaya menyamakan kedudukan pada minit ke-91 permainan sekaligus meret ke masa tambahan. Dan akhirnya dalam penonton sempakan penalti, Emi Martinez sekali lagi menunjukkan betapa hebatnya dia sebagai seorang penjaga gol ketika dalam penonton sempakan penalti dengan menidakkan 2 daripada 4 penalti yang disempurnakan oleh pasukan Venezuela. Meskipun Messi gagal untuk menyempurnakan penalti pada awalnya, namun 4 lagi pengambil sempakan penalti selepas itu semuanya berjaya untuk menjadikan gol dan berjaya membawa pasukan Argentina ke semifinal. Argentina akan berhadapan dengan pasukan Kanada yang berjaya menewaskan pasukan Venezuela juga menerusi penonton sempakan penalti dengan keputusan 4-3. Kita ikuti pula perkembangan terkini jendela perpindahan pemain di Eropah. Chelsea setuju untuk dapatkan Renato Vega. Chelsea dilaporkan sudah bersetuju untuk mendapatkan pemain berbakat daripada pasukan Portugal, iaitu Renato Vega, yang kini sedang masih bersama dengan FC Basel. Pemain berkaki kiri yang lahir pada tahun 2003 itu dikatakan sudah pun meninggalkan kem latihan pasukan untuk terbang ke Stamford Bridge bagi melengkapkan proses perpindahan tersebut. Nilai pemain tersebut dianggarkan sekitar 14 hingga 15 juta euro. Brighton berjaya mendapatkan Max Weaver. Brighton dilaporkan telah berjaya untuk mendapatkan khidmat Max Weaver yang sebelum ini berasing untuk pasukan Feyenoord. Brighton menawarkan kontrak selama 5 tahun untuk pemain tersebut yang dikatakan bernilai 30 juta euro termasuk dengan add-on. Max Kilman sah sertai pasukan West Ham. Bekas pemain pasukan Wolverhampton, Max Kilman sah menyertai pasukan West Ham United pada nilai 40 juta pound. West Ham sebelum ini sudah menawarkan sebanyak 25 juta pound tetapi telah pun ditolak. Pemain pertahanan itu bakal bertemu semula dengan bekas jurulatihnya iaitu Julian Lopetegui yang telah dinamakan sebagai pengganti David Moyes bermula musim baru nanti. Scott Parker kembali ke Liga Inggeris. Bekas pengurus pasukan Bournemouth, Scott Parker kini dinamakan sebagai pengurus pasukan beli yang baru bagi menggantikan Vincent Kompany yang telah pergi menyertai pasukan Bayern Munich. Scott Parker sebelum ini membimbing pasukan Club Brugge dan kini mendapat semula peluang untuk membantu pasukan beli untuk kembali ke Liga Perdana Inggeris. Nicolò Zaniolo kembali ke Serie A. Nicolò Zaniolo mengambil keputusan untuk kembali beraksi di Serie A dengan menyertai Atalanta secara pinjaman daripada pasukan Galatasaray. Yuran pinjaman dikatakan bernilai 6.4 juta euro termasuk dengan tambahan 2 juta euro lagi serta 15.5 juta euro sebagai klausul jika Atalanta berminat untuk mengekalkannya nanti. Leonardo Spinazzola ke Napoli. Leonardo Spinazzola sah akan bersama dengan pasukan Napoli pada musim hadapan selepas dia dilepaskan oleh bekas pasukannya iaitu pasukan Roma. Napoli telah menawarkan kontrak sehingga Jun 2026 dan dia bakal menjadi salah seorang pemain baru di bawah kendalian pengurus baru pasukan Napoli iaitu Antonio Conte. Manchester United berminat untuk dapatkan semula Lukaku. Manchester United dilaporkan berminat untuk cuba mendapatkan semula bekas penyerang mereka iaitu Romelu Lukaku daripada pasukan Chelsea sekiranya mereka tidak berjaya untuk membawa masuk Joshua Zirkzee dalam masa terdekat ini. Benfica tolak tawaran pasukan Paris Saint-Germain. Benfica dikatakan telah menolak tawaran yang telah diberikan oleh pasukan Paris Saint-Germain yang mahu mendapatkan pemain tengah mereka iaitu João Neves. Paris Saint-Germain telah memberikan tawaran sebanyak 59 juta pound tetapi Benfica hanya akan melayan tawaran yang akan memenuhi klausul perpindahan pemain itu yang bernilai sebanyak 102 juta pound. Newcastle mahukan 100 juta untuk Gordon. Newcastle United memberikan amaran kepada Liverpool yang mereka hanya akan menjual Anthony Gordon pada nilai 100 juta pound sahaja. Itulah berita pada kali ini dan terima kasih sebab tonton sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Aku Solehan. Assalamualaikum.